Tiada cukai baru akan diperkenal tahun ini melainkan cukai gula yang telah diumum dalam Belanjawan 2019. Bagaimanapun jelas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, pelaksanaan cukai tersebut terpaksa ditangguhkan bagi memastikan mekanismenya menepati objektif penjagaan kesihatan. Tambah Tun Dr. Mahathir, bermula tahun depan pendapatan cukai tersebut akan digunakan bagi menyediakan program sarapan percuma dan berkhasiat untuk pelajar sekolah rendah. Beginning next year, the government will use the revenue collected from this tax to provide free and healthy breakfast programs for all primary school children. We want our children to be strong and healthy and to perform well in school. Tun Dr. Mahathir menyampaikan ucap tama sempena persidangan pasaran modal Invest Malaysia 2019 di Ibu Negara. Pelaksanaan cukai eksais 40 sen seliter pada minuman manis yang mengandungi 5 gram gula atau pemanis berasaskan gula bagi 100 mililiter termasuk buah-buahan dan jus sayuran dengan kandungan gula lebih 12 gram bagi 100 mililiter ditangguhkan kepada 1 Julai depan. Dalam perkembangan lain, beliau menjelaskan jawatan kuasa pembaharuan cukai TRC kini dalam proses akhir untuk memuktamadkan cadangan dalam meningkatkan hasil cukai negara. Tun Dr. Mahathir turut memaklumkan kadar cukai korporat dikurangkan kepada 17% berbanding 18% kepada syarikat perusahaan kecil dan sederhana PKS dengan modal berbayar di bawah RM2.5 juta dan perniagaan dengan pendapatan bercukai tahunan di bawah RM500,000.